Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Johor menempatkan kira-kira 500 anggotanya yang dilengkapi aset bagi mengawal perairan negara terutama di 20 kawasan yang menjadi titik panas atau lorong tikus pencerobohan pendatang tanpa izin parti. Timbalan Pengarah Operasi Maritim Johor, Kapten Sanifah Yusof berkata, berdasarkan maklumat risikan, parti berkenaan menunggu masa untuk menceroboh negara melalui perairan barat dan timur Johor. Walaupun pada hari raya, tambah beliau, perairan barat Johor menjadi lokasi pilihan parti disebabkan kawasan pantai yang panjang iaitu sejauh 200 batu nautika selain faktor bentuk muka bumi. Salah satu sebab dia adalah kawasan perairan di sebelah Kukup ke Batu Pahat ni adalah kawasan Beluka ataupun kawasan Paya Bakau, di mana mereka lebih mudah untuk menyelinap masuk kan. Beliau berkata demikian selepas meninjau lokasi laluan tikus bermula dari Kukup hingga ke Batu Pahat semalam. Pihak media yang turut serta dalam tinjauan ini dibawa menaiki dua bot pengempur bermula dari Sungai Pulai dan menyelusuri perairan Kukup ke Batu Pahat sebelum ke kapal induk KM Nipah dan mengawal di sempadan perairan Malaysia Indonesia. Sepanjang pemantauan selama 4 jam, tiada bot yang membawa parti dikesan. Meskipun berdepan cabaran sukar rondaan di kawasan hutan Paya Bakau, APMM mempunyai strategi tersendiri memberkas parti yang cuba meloloskan diri. Sepanjang tempoh penguatkuasaan PKP, jumlah parti yang cuba masuk ke negara ini berkurangan. Namun bilangan parti yang cuba keluar melalui jalan tidak sah didapati meningkat.